tahu dia beda dari bapak iya. Bapak iya. Kamu biar cuma terus minat terus kau minat gue sih. Terus kau butuh gue bagus udah dari cuaca jadi. Aduh terus kasar gue terus di mana gue kasar gue nunggu di mana. Jangan mau nomor kau ini nomor dia jauh. Kau mah nomor yang cerja. Tercih deh terus cerja cerja. Tapi dia nih mau kau jauh. Bosan sulung mau kau jauh ada cerja. Ayah cerja. Pih deh sih mah pih. Tapi dua lagi biasa aja dua aja. Mau kasar nih. ပြုံးဆိုင်ပါအဲ့လိုမကန်စားပြုံးဆိုင်ဖြစ်သွားကြမကန်စားနဲ့တော့ဘူးဆိုးသွားတာမမရဲ့နေဆေးကိုလေးကိုခဏလောက်တက်လိုက်ပါဦးလားဟာနေခဏလေးကျမ်းမကြီးနေမကောင်းလေးနေခဏလေးဖြစ်လိုက်ပါဦးလားသူကဘုရားသူ့မှာပါဆိုသူပြုစုခြင်းနေတယ်သူမှာပါဆိုဆေးကိုသွားလိုက်တာအစအဲ့လိုအလိုမအင်းသွားပြီးတွေ့လိုက်တာသူလက်ပြီးကျမ်းအဲ့လိုမဖြစ်ဘဲနဲ့ချက်ချင်းပြုံးဆိုင်ဖြစ်တော့နေမကောင်းလေးခဏလောက်ဖြ
ตุ๊ยอ่ะเมียน้องดูก็รอก็ใส่เดิมมาบ่มาไม่จิตุอ่ะดูบลูก็พี่ตุ๊ตุ๊ใส่เนี่ยดูก็ใส่เนี่ยโกสวะเลยตุ๊อ่ะดูบลูก็พี่ก็อะไรบลูก็ดูแลไม่ชิวก็อะไรตุ๊เมียบลูก็อะคูรู้เปียวดูเลยว่าตุ๊ๆๆบ่เนี่ยดูก็บ่เนี่ยโกสวะเลยอะไรไลฟ์ไซด์แท้ๆนี่นะบ่มาพี่มาหมดแล้วก็โกรู้เสียชื่ออ่ะรู้เสียชื่อสุดแล้วก็จะชินค่ะเนี่ยพอไม่ชิอีมานาเลยมีซาอยู่ซาจะตั้งจะคลีนเนี่ยอะไรอะไร
ตัวเลยจ้ะเผียงซ้ายผิดตัวจ้ะมาคันซ้านน่ะเผียงซ้ายอ่ะแล้วมาคันซ้านเผียงซ้ายผิดตัวจ้ะมาคันซ้านน่ะบ่ซูตัวละมาเนี่ยเสื้อลีก็คณะละตัดไล่บ่าวล่ะค่ะนี่คณะลีจ้ํามานี่มะกองลีนี่คณะลีผิดไล่บ่าวล่ะตัวก็อย่าดูมาบ่ซอตูปิสุจินนี่แหละดูมาบ่ซอเสื้อตัวไล่ตาซะแล้วตัวอลุไม่เองตัวไปตุ้ยไล่ตาตัวเลิกไปจ้ะมั้ยอลุไม่ผิดไปเนี่ยฉะจริงเผียงซ้ายผิดตัวเนาะนี่มะกองลีคณะลีผิดไล่บ่าล่ะ
di mana naik di mana tayar sih, karena aku kata tayar lembut walau maya, belum sudah bos tuar sih malu kat sini misal ada yang jual aku malu, halu ni lah. Oh, jenuh orang macam aku di nak pergi pergi mula mahu mana yang sih biro, masa orang tu sedih show tuai. Tiap malam, biar orang dua jam. Amat tu sedih show tuai, show tuai sih mama. Mahu mana biar sih biar sih malu biar tuai. Nih aku jumpa biar. Tapi tu jimi jia ro, tu baru jenah ni sih malu. Di dalam biar mula jimi ya. Tu baru dah tu tu gua tu mian sih malu. Kau sulah sih mama. Tapi gua orang kau mita tu dia tu kau tiri. Biar sih malu dah. Kau sulah kau mana? Amat dia sih mana? Ni mana biar sih mana aku sih? Ni mana sih? Di luar kasam ya gua lo. Tapi orang mah tu mah di luar tidur. Kau lah kau mah tu di luar kasam ya so kau. Tu tu nama gua sulah gua. Mungkin dia bosu ni. Biar gua wanita dia. Tapi apa mana ni saya mari, kau yang wanita dia terima balas. Tapi dia lakukan soi soi. Ni mana ni? Tapi apa mana ni ada kau lagi ni mana? Tapi apa ni? Tapi apa kalau tu tu yang cuma esok kalau lili lili ada mula tanya mali, lili bawa ini pelajaran kau lili. Kau kerja dua lili. Ya ini saya tu. Aduh, ama di dia awak sihir. Aduh, tu tu lakukan salah ya. Cepat apa kau lili dulu bapa. Di dia awak sihir. Pergi cuma di bawah di jiru dia awak sihir di bawah. Aduh, Maya lah tu lalu lalu time ni license lalu time ni Maya lah tu lalu nanti tu, nak Maya cik lalu tu baru sanjung pun ada sanjung pun ada di bawah sana ni macam macam siapa lagi bawah mana ni Maya aku. Anak aku pun mama lulu dia di luar, betul sih dia. Kau lalu bayar jalan bayar mungkin lebih betul masuk. Terus lalu yang kau ni malu yang kau alu mungkin ada. Pun mama lulu dia kau lalu dulu dia ada. Aku lalu lagi kasar. Mama biar je mau terus mina gosel. Terus kau butuh buka gosel ada di cuaca jalan. Aduh le, terus kasar buat terus di mama kau kasar buat nego di mama. Ayo lah, lepas lepas dia dimasukkan cara apa lepas china ramah masih, beliau sih naik sih tu nasi meh, siapa nak nasi meh, beliau sih pun, pun sih sulit, kah dah, china masih.